Ya, terdahulu atas semangat permuafakatan, Perikatan Nasional sepakat mencadangkan Datuk Saarani Mohamad sebagai Menteri Besar Perak yang baharu untuk diperkenankan Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah. Persetujuan dicapai pada perbincangan pemimpin tertinggi bersatu BN dan PAS. Ya, kenyataan bersama oleh Setiausaha Agung ketiga-tiga parti maklumkan perbincangan antara Presiden Bersatu, Presiden PAS dan pengerusi BN itu turut mencapai kata sepakat berhubung pelantikan-pelantikan lain dalam Kerajaan Negeri Perak. Dalam perbincangan sama, ketiga-tiga parti turut bersetuju memperkukuh kerjasama dalam Kerajaan Perikatan Nasional di Negeri Perak dan juga di peringkat nasional demi kestabilan politik dan kesejahteraan rakyat. Dan berikut